Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ni saya dah pernah review Zotac Gaming GeForce RTX 3070 Twin Edge Edition. Tapi kali ni Zotac hantar kepada saya mereka punya masterpiece, mereka punya special edition, iaitu Zotac Gaming GeForce RTX 3070 Twin Edge OC Y Edition. So, video kali ni dia simple je. First kali sebelum introduction saya akan unbox dan tunjuk kepada anda Twin Edge OC Y Edition ni. Lepas tu saya akan kongsikan dia punya performance lepas intro nanti. Tapi saya punya main highlight untuk video kali ni, saya nak kongsikan dengan anda feature-feature yang istimewa ada dekat Nvidia GeForce Experience, tapi tak ramai yang manfaatkan benda tu. So, tanpa berlengah lagi, jom kita unbox dulu Zotac Gaming Twin Edge OC Edition Y Edition, 2 kali edition dia ni. Okey. Macam biasa, inilah kotak Zotac. Dia nampak simple dengan ada logo Zotac Gaming ataupun kita panggil ini Mac punya logo yang berwarna kelabu dekat tengah. Lepas tu di dalam dia ada bagi ini dia punya packaging get amplified. So dia punya buku manual dan sebagainya ada dekat sini. Lepas tu, okey, di dalam dia ada Zotac Gaming dan dia ada bagi kepada kita dia bagi kepada kita 2 extension untuk kabel extension ataupun splitter lah untuk power supply. Kita letak tepi dulu benda ala ni sebab ini ialah kita punya main produk, supaya anda nampak dengan lebih jelas dia punya produk ni. Saya akan letak ni. Dia akan nampak kontras sikit lah. Okey, saya kena jujur dengan anda yang saya punya first impression dekat Zotac RTX 3070 Y Edition ni, dia tak wow sangat. Dia tak ada wow factor. Maybe disebabkan material yang dia pakai untuk body dia ni, dia punya plastik tu, dia tak nampak elegan punya plastik macam produk Zotac sebelum ni lah. Dia macam betul-betul nampak plastik yang biasa sahaja. Even dekat dia punya kipas ni kita boleh nampak macam just a simple plastik, something like that lah. Dan ada logo Mac dekat sini, which is dia punya logo tu macam emblem tapi dia plastik juga. Dan dia punya side ada Zotac Gaming dekat sini. Okey, ini dia pakai, kalau tak silap saya, ini ialah material besi, which is kalau dia buat ini baru saya rasa wow gila. Lepas tu dia punya backplate. Okey, saiz bentuk dia memang sebiji sama dengan Twin Edge yang saya review sebelum ni. Dia ada band dekat tepi untuk protect dia punya graphic card, board graphic card tu. Lepas tu ada logo Mac dekat sini, ada dia punya motor Live to Game dekat sini. Kemudian dia punya power supply. Actually, untuk power source RTX 3070 bukan sahaja Zotac, tapi apa-apa brand pun macam Nvidia dia dah macam suruh brand-brand ni dia ketengahkan sikit, which is dia agak menyukarkan proses cable management kita lah. So, untuk dia punya power supply ni, dia suggest kita 650 watt, tapi saya pernah try dengan 550 watt punya power supply, tak ada masalah, but kita kena ikut dia punya suggestion lah. Okey, itu saja untuk unbox dan juga first impression saya untuk Zotac RTX 3070 Twin Edge Y Edition ni. Lepas ni apa yang saya buat? Yang pertama, saya akan tunjukkan kepada anda performance grafik card ni, which is saya tak akan highlight sangat lah dalam video ni sebab video sebelum ni saya dah highlight dia punya performance, yang mana sebenarnya dalam video ni saya nak kongsikan dengan anda feature-feature hebat yang ada dekat GeForce Experience yang memang tak ramai sangat orang manfaatkan dia. Maybe tak tahu, maybe memang tak nak guna lah. So saya nak cerita dalam video kali ni. Anda bersama saya Asraf Jafri dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! Okey guys, ini dia result untuk Zotac Gaming GeForce RTX 3070 OC Y Edition 2K resolution dengan highest preset. Kalau saya bandingkan dengan RTX 3070 Twin Edge yang saya dapat sebelum ni, kita boleh nampak ada sedikit kenaikan tapi tak obvious sangat lah. Harga dia beza dalam 160, which is kalau kita just tengok dari segi harga sebenarnya tak berbaloi untuk kita beli RTX 3070 Twin Edge OC Y Edition ni sebab mahal sikit tapi performance dia macam tak ada peningkatan yang banyak. Cuma kalau kita nak cari satu graphic card RTX 3070 untuk buat satu setup warna putih-putih melati Alibaba, ini one of the best option yang ada dalam pasaran sekarang.
Okey, sekarang saya nak share tentang GeForce Experience, software yang Nvidia buat khas untuk pengguna grafik card mereka. Software ni kan seriously sangat-sangat membantu as a reviewer, dan bila saya tanya orang, ramai yang tak guna software ni. Saya rasa macam rugi gila, that's why saya buat video kali ni. First kali anda kena download dulu. Anda kena download, anda pergi dekat Nvidia punya website dan cari GeForce Experience. Lepas download, anda install. First kali kita akan nampak hampir ke semua game yang ada dalam PC kita, dia akan detect satu persatu. Contohlah, bila saya klik game control ni, dia akan tunjuk setting. Ini salah satu feature best yang ada dekat GeForce Experience sebab dia akan auto set in-game setting ke level optimum sesuai dengan spek PC kita. Dia akan go through satu persatu prosesor apa yang kita guna, dia punya kemampuan macam mana, RAM cukup ke tak, lepas tu grafik card tu mampu carry tak game ni time war. Semua dia akan ubah supaya kita main game ni dengan sangat-sangat smooth. Optimal setting katanya. The next feature, kita kena pergi dekat setting, ikon gear yang ada belah kanan atas tu, dekat kotak kanan kita akan nampak semua feature yang Nvidia offer kepada kita, macam game optimization yang saya explain tadi. Kemudian ada game stream kalau kita ada Nvidia Shield yang tak dijual dekat Malaysia. Lepas tu ada in-game overlay, freestyle, Ansel dan juga VR. Tapi untuk bagi anda lebih senang faham, saya akan share semua feature ni dalam game terus. But sebelum kita buka game tu, make sure anda on in-game overlay dengan cara tick dekat sini. Alright, sekarang kita dalam game GTA 5. Untuk buka GeForce Experience overlay, by default anda just tekan button alternate dan juga Z serentak dekat anda punya keyboard tu, dan display macam ni akan keluar. Belah kiri ada screenshot, photo mode, game filter, dan ada instant replay, record, broadcast live. Lepas tu ada gallery dan ikon mic, kamera dan setting. Okay, first kali kita main dengan screenshot dulu, which is benda ni memang straightforward je. Tekan alternate dan F1, dia akan ambil screenshot dalam game anda lah. So anda boleh guna gambar tu untuk dijadikan poster ataupun wallpaper anda punya PC. Then kalau anda tekan alternate F2, dia akan buka Nvidia Ansel macam tu. So anda boleh ambil gambar yang lagi lawa, but anda kena tahu yang feature ni dia bergantung kepada game tu sendirilah. Ada game yang support, ada game yang tak support. So ini macam tak semua orang boleh guna lah. Yang ketiga, kita ada filter, which is ni pun straightforward. Dia macam filter yang kita guna dekat Instagram, dekat TikTok tu. Bila kita tekan alternate F3, tab game filter akan keluar dan kita boleh add filter macam saya buat sekarang. Saya suka tambah special FX filter, main dengan retro, so video akan jadi macam ni lah, nampak cool habis kot. Kalau nak buat video penceritaan macam Syafiq Aiman buat dekat dia punya YouTube channel tu, kita boleh guna filter ni. Kita boleh masukkan unsur-unsur emosi. Kita boleh guna filter black and white. Lepas tu kita boleh tambah lagu sedih tu kan, lagu tu kan yang kita selalu dengar masa sajak sekolah menengah. Lepas tu kita tekan alternate F1 untuk kita screenshot sekali dengan filter ni. Lawa babe. Next, kita ada instant replay, which is dia akan record part-part crucial macam time kita mati ataupun time kita bunuh orang lah. Kalau guna feature ni, bolehlah kita buat video compilation bunuh orang ke, video compilation kita noob ke, macam yang saya tunjuk sekarang. Kemudian kita ada feature recording, which is feature yang memang saya selalu guna as tech reviewer. Kita boleh record gameplay. Dan the best part about Nvidia GeForce Experience game recording dia memang tak ganggu performance in-game langsung. Macam kita guna dekat OBS, MSI Afterburner, Fraps dan lain-lain lah. Kalau kita guna software-software tu, kita punya FPS akan drop sikit dan dia kadang-kadang akan buat kita punya game tu
hang. By default untuk record gameplay kita just tekan alternate, button alternate tu dengan F9 serentak untuk record, dan untuk stop recording kita pun tekan sekali lagi alternate dan F9. Of course dalam masa sama kita pun boleh buka dia punya filter tadi supaya kita punya recording tu kan nampak epic habis lah. Untuk broadcast live ni saya skip sebentar sebab saya kena explain setting dulu baru best. Okay, kita klik ikon gear dan menu ni akan keluar. Connect ni untuk kita sambungkan GeForce Experience kita ke akaun sosial media yang lain bagi memudahkan streaming nanti. Dan ada HUD layout. HUD tu stand for Heads Up Display. Dekat HUD layout ni kita boleh buka status indicator. Macam kalau kita tengah recording tu dia ada indicator recording. Kalau kita streaming ada indicator streaming lah. Lepas tu kita ada FPS counter untuk kita pantau FPS in-game kita. Lepas tu ada viewers dan komen kalau kita streaming. Okay, settle HUD layout. Sekarang kita ada keyboard shortcut. But normally saya tak usik lah benda ni. Saya just guna apa yang mereka tetapkan dari awal. Cuma kalau game tu dia memang guna key shortcut tu. Macam contoh Dota tu dia punya menu tu F9 kan. So yang tu memang saya akan tukar lah. Lagi ada tab recording untuk kita set save location. Broadcast live ni untuk kita setting streaming. Kita boleh streaming ke 3 platform serentak babe. So tak ada kepentingan pun untuk kita beli Streamlabs Prime. Guna yang free ni je dah boleh buat benda tu. Kemudian kita boleh baiki setting tu ikut kesukaan kita lah. Dia punya quality, resolution, bitrate dan sebagainya. Dan highlight photo mode macam saya cerita tadi. Kemudian ada audio untuk kita main-main dengan sound in-game dan juga sound microphone kita. So itu feature Nvidia GeForce memang padu habis kot. But kalau anda guna grafik card RTX macam Zotac Gaming GeForce RTX 3070 Twin Edge OCY Edition yang saya review tadi, anda akan dapat extra feature dari Nvidia iaitu Nvidia Broadcast Engine. Link untuk download apps ni saya sediakan dalam ruangan description box below. Alright, apa ke benda Nvidia Broadcast Engine ni? Basically dia apps untuk control kita punya mic, speaker dan juga kamera. Kita boleh buang background kita tanpa green screen ala-ala kita guna dekat Zoom tu lah. So ini antara feature-feature yang Nvidia offer secara percuma kepada pengguna, tapi saya percaya tak ramai lagi orang explore benda ni, tak ramai lagi orang yang manfaatkan kelebihan yang Nvidia buat ni. Boleh dah anda start slow-slow manfaatkan benda ni. Anda boleh try apa yang kena dengan anda supaya macam, sebab Nvidia dia masukkan kos R&D dia punya GeForce Experience ni ke dalam kita punya graphic card. So macam kalau kita tak guna dia seriously membazir kot. So itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk follow TikTok Mona Lisa dan jangan lupa untuk follow Instagram saya. Bereboh, jumpa lagi.